Salam sejahtera. Isu hangat hari ini ialah Perdana Menteri buat laporan polis, akaun Telegram, Signal digodam. Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob telah membuat laporan kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM, dan Polis Diraja Malaysia, PDRM. Susulan akaun pribadi Telegram dan Signal miliknya digodam pihak tidak bertanggung jawab. Pejabat Perdana Menteri dalam kenyataan hari ini memaklumkan akaun itu dipercayai digunakan bagi aktiviti jenayah penipuan dan meminta individu yang menerima message daripada akaun tersebut untuk mengabaikannya serta membuat laporan kepada pihak berkuasa. Individu yang menerima message daripada akaun ini diminta mengabaikannya kerana ia adalah message palsu daripada individu yang menyamar sebagai Perdana Menteri. Individu yang telah menjadi mangsa penipuan keuangan dan lain-lain hendaklah melaporkannya segera kepada PDRM dan SKMM bagi membantu siasatan menurut kenyataan itu.